Ya Allah. Eh, sonok kitab ni lah. Habis kitab ni, insyaAllah tak jadi Wahabi lah. Jadi Wahabi juga aku tak tahu lah. Nah, ambil kitab ni, rendam, buat gulai. Nah, ambil ayat, minum. Aku jadi Wahabi. Kalau kamu ulang kitab ni berkali-kali, insyaAllah, mainlah apa pun. Khair. Kitab ni, sebab tu kata Syekh Yusri, duduklah dengan ulama ahli bait. Zaman duduk dengan ulama ahli bait. Ini antara kitab yang dikarang oleh kibar ulama ahli bait. Panutan ulama ahli bait, Khalid Zain. Jadi kita bila baca kitab ni nampak nur pancaran kenabian tu. Jelas. Kerana mereka ni ada nur nubuah. Sebab tu Nabi SAW sebut alaikum bisunnati. Alah, Nabi kata taraktu fikum amrain in tamassaktum bihi ma lam tadillu abada. Kitab Allah wa sunnati dan kitab Allah wa itrati ahli baiti. Itrati ahli baiti ni adalah keturunan Nabi SAW. Yang mereka ni adalah minal awliya, minal atqiya wa minal ulama. Dan daripada mereka tu pancaran nur kenabian tadi sampai kepada kita. Sebab tu bila tengok kalam mereka, Nabi SAW dibahas oleh mereka, nampak rahmatnya Islam. Tidak. Dan kalau kamu buka kitab ni orang tidak ada pancaran nur ni, kamu akan jadi kerah bila baca. Tapi cuba kamu tengok Habib Zain tulis. Masya Allah, macam mana dia bahaskan ayat Quran, macam mana dia bahaskan hadis Nabi SAW, macam mana dia husnuzan dengan umat Nabi SAW. Dan ini cucu Nabi. Nah, ini yang Nabi SAW tinggalkan kepada kita ni adalah cucu-cucu baginda Nabi SAW yang alim. Kalau di Malaysia, kita buat kitab ni 4 hari. Hak bahasa Melayu, kitab ni kita buat 4 hari. 4 hari, 2 majlis. 1 hari, 2 majlis. Macam kita buat di sini, pagi dengan malam, pagi dengan malam. Jadi 4 hari khatam. Khatam kitab yang terjemahan tu, hak tebal. Jadi ada tukang baca seorang, baca tu saya syarah, baca kita syarah. Kan? Hak ni saya baca seorang-seorang, tu saya pula syarah. Lepas tu lagi teruk lagi sebab nak kena terjemah baru pula. Lepas baca terjemah pula kedua. Jadi dia dua je. Hak balik bila baca kitab terjemah, dia terus terjemah. Jadi kita tak payah nak kalut-kalut dah, kecuali nas ya, dia sebut dalam bahasa Arab. Tapi duduk di Mesir, seronok baca Arab lah. Dan sebab bila baca terjemahan, dia tak sama dengan baca Arab ni. Arab ni Masya Allah, yang Habib Zain sendiri tulis, dia zauk dia lebih lagi sebab bahasa Arab tu. Sebab lah hari tu bahasa Arab ni ditulis daripada kanan ke kiri. Ya tak? Tulisan Rumi ditulis daripada kiri ke kanan. Ya tak? Tulisan Rumi tulis kot ni kan? Tulisan Jawi tulis kot ni. Tulisan Arab tulis kot ni. Bila tulis kanan ke kiri, dia daripada kanan masuk ke hati. Sebab tu dia jadi kekak lama tu. Tulisan Rumi, dia tulis keluar ke hati. Puk keluar, betul lupa. Faham? Ini sir. Sir tulisan. Saya suka. Ini bukan saya sebut saja, ini sir tulisan. Kata masyayikh. Itu kalau kita baca Jawi, kita akan lebih tumpu. Lepas tu kitab Jawi, kamu cuba kamu baca kitab Jawi. Kamu akan lebih buat penumpuan daripada kamu baca kitab Rumi. Kitab yang sama, cuma kamu tak dua-dua sebelah, kamu baca hak Jawi, kamu akan lebih tumpu ketika baca. Sebab dia akan mai kot ni. Sebab tulisan dia mai daripada sini, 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 dia akan mai ke hati. Tapi cuba kamu baca hak Rumi. Rumi kamu baca laju gitu je. Penawar bagi hati yang dah dirumikan dengan penawar bagi hati yang masih Jawi. Cuba kamu baca, beza. Beza cara ta'amun dia. Tidak.